Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita pada hari ini dan insya-Allah hari ini kita akan belajar bidang jawi yang bertajuk perkataan serapan bahasa Arab ejaan mengikut sebutan Melayu. Kata pinjaman bahasa Arab ini ada dua, iaitu yang pertama mengikut istilah agama dan yang kedua mengikut kata umum. Seterusnya, apa maksud kata umum? Kata umum ini adalah perkataan serapan bahasa Arab ejaan mengikut sebutan Melayu. Ini bermaksud ejaannya telah berubah menjadi ejaan Jawi mengikut sebutan Melayu. Yang pertama, kata umum ditulis mengikut sebutan orang Melayu. Contoh perkataan asal bahasa Arab, sabun. Sebutan Melayu menjadi sabun. Seterusnya, perkataan yang kedua, kirtasun. Disebut dalam bahasa Melayu, kertas. Kemudian yang ketiga, istilahun. Disebut dalam bahasa Melayu, istilah. Dan yang terakhir, zahir. Dalam bahasa Melayu disebut, lahir. Seterusnya kita lihat kata yang asalnya dieja menggunakan ta marbuta tetapi disebut oleh orang Melayu sebagai ha, maka dieja ha. Kita boleh lihat di dalam perkataan bahasa Arab ada perkataan ta marbuta di akhir perkataan. Di dalam bahasa Melayu huruf ta marbuta tadi bertukar menjadi huruf ha. Contoh perkataan riyadhah. Dalam ejaan Jawi, huruf ta marbutah telah ditukar menjadi huruf ha disebabkan sebutan Melayu. Kita lihat perkataan ataupun contoh yang lain, perkataan jama'atun di dalam bahasa Arab. Di dalam bahasa Melayu, sebutan jama'atun disebut jema'ah. Jadi huruf ta marbutah dalam perkataan jama'atun bertukar menjadi huruf ha dalam ejaan Jawi. Contoh yang seterusnya adalah perkataan faidatun di dalam bahasa Arab. Sebutan di dalam bahasa Melayu faedah. Jadi huruf terakhir ta marbutah ditukar menjadi huruf ha. Seterusnya perkataan hadiah. Hadiyatun di dalam bahasa Arab. Di dalam bahasa Melayu hadiah, jadi perkataan ataupun huruf ta marbutah ditukar menjadi huruf ha. Kata yang asalnya dieja menggunakan ta marbutah tetapi disebut oleh orang Melayu dengan bunyi ta, maka dieja dengan ta maftuha ataupun ta sampan. Kita lihat contoh perkataan sehat, huruf terakhir ta marbutah ditukar menjadi ta sampan. Seterusnya kita lihat perkataan sahabatun di dalam sebutan Melayu sahabat. Ejaan dalam Jawi ta marbutah ditukar menjadi huruf ta maftuha. Perkataan alamatun disebut di dalam bahasa Melayu alamat. Jadi ejaan Jawi alamatun ta marbutah ditukar menjadi ta maftuha disebabkan sebutan bahasa Melayu. Perkataan yang terakhir adalah syarikatun, disebut dalam bahasa Arab. Dalam bahasa Melayu disebut syarikat. Ejaan syarikat dalam ejaan Jawi hendaklah ditukar menjadi ta sampan. Kata yang asalnya dieja dengan ta marbutah tetapi disebut dengan dua variasi sebutan dengan makna yang sama, maka dikekalkan ejaan bahasa Arabnya. Kita lihat contoh perkataan di dalam bahasa Arab, ibadatun. Di dalam sebutan Melayu ada dua sebutan, iaitu ibadah dan ibadat. Jadi ejaan Jawi dikekalkan ejaan bahasa Arabnya. Perkataan serapan bahasa Arab seterusnya ialah hidayatun. Di dalam bahasa Melayu ada dua sebutan, iaitu hidayah dan hidayat. Perkataan ini dieja mengikut ejaan bahasa Arab. Perkataan yang terakhir ialah akibatun.
Perkataan ini dalam bahasa Melayu ada dua sebutan, iaitu yang pertama akibah dan akibat yang membawa sama maksud. Jadi ejaan Jawinya dikekalkan mengikut ejaan bahasa Arab. Baiklah, seterusnya kita lihat perkataan serapan bahasa Arab yang menjadi bahasa Melayu. Kata yang asalnya dieja dengan ta marbutah, tetapi disebut dengan dua variasi sebutan yang berlainan makna. Maka dieja dengan huruf ha dan ta maftuha. Perkataan amanatun di dalam bahasa Arab, di dalam bahasa Melayu ada dua sebutan, iaitu yang pertama amanah dan amanat yang berlainan maksud. Amanah membawa maksud sikap yang jujur, manakala amanat membawa maksud nasihat ataupun pesan. Ejaan Jawi amanah menggunakan huruf ha, manakala perkataan amanat menggunakan huruf ta maftuha. Seterusnya kita lihat perkataan hikmah di dalam bahasa Arab ada tarmabutah. Perkataan ini di dalam bahasa Melayu disebut dua makna, iaitu yang pertama hikmah dan hikmat. Ejaan Jawi hikmah menggunakan huruf ha, manakala hikmat ejaan Jawinya menggunakan huruf ta maftuha. Perkataan yang terakhir di dalam bahasa Arab karamatun. Di dalam sebutan bahasa Melayu ada dua sebutan, iaitu yang pertama karamah dan keramat yang membawa maksud yang berlainan. Karamah dieja menggunakan huruf ha, keramat menggunakan ejaan ta maftuha. Perkataan serapan bahasa Arab ataupun kata umum yang diletakkan huruf vokal bagi mengelakkan salah baca. Contoh perkataan mim ha ra mim boleh dibaca muharram dan boleh dibaca muhrim bagi mengelakkan salah baca. Ejaan muhrim diletakkan vokal ya. Perkataan Arab seterusnya ain alif lam mim boleh dibaca alam dan alim. Untuk mengelakkan salah baca, ejaan alim diletakkan vokal ya, manakala alam dikekalkan ejaannya. Dan perkataan yang terakhir yang diletakkan huruf vokal bagi mengelakkan salah baca ialah sa lam jim, boleh dibaca salji ataupun salju. Bagi mengelakkan salah baca, ejaan salji diletakkan vokal ya, sa lam jim ya salji, manakala perkataan salju dieja ataupun diletakkan vokal waw, sa lam jim waw salju. Alhamdulillah, telah selesai sesi pelajaran kita pada hari ini. Semoga memberi manfaat kepada semua. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.